Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa menyertai webinar pada malam ini. Kita mulakan sesi kita pada malam ini dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Semoga sesi kita pada malam ini akan lebih memberi lebih kefahaman, menaikkan semangat dan seterusnya menyuluh jalan kecemerlangan dalam matematik tambahan. Sebelum saya memulakan sesi ini, saya berharap semua pelajar bersedia dengan alat tulis, pen, pensel, kalkulator, buku nota atau kertas untuk mencatat. Sesi ini akan berlangsung dalam dua bahasa bagi memudahkan pemahaman semua pelajar. Istilah dalam bahasa Inggeris, saya akan cuba kekalkan mengikut situasi. Okey, kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita mula dengan topik quadratic function. Quadratic function adalah chapter 2, form 4. Okey, sebelum kita mulakan topik ini, kita akan revise our prior knowledge. Okey. Dalam matematik tingkatan 4. Okey. Kita tengok apa dia quadratic equation in mathematics form 4. Okay, quadratic equation. Firstly, you have learned general form ax squared plus bx plus c equal to 0, where a is not equal to 0. Okay, let's say we have here 2x squared plus 3x minus 9 equal to 0. Okay, the roots of a quadratic equation are the values of the variable that satisfy the equation. Okay, dan lagi satu, the roots of quadratic equation can be determined using factorization method or graphical method. Okay, kita tengok sekali lalu what is factorization. Okay, seperti yang telah dipelajari, let's say we have here 2x squared plus 3x minus 9 equal to 0. Okay. Okay, sebelum tu saya nak ingatkan kenapa A tidak boleh sama dengan kosong. A tidak boleh sama dengan kosong kerana why? Because if A equal to 0, A ini sama dengan kosong. Okay, kata A itu sama dengan kosong. So, dia akan jadi straight line. Okay, equation of straight line, linear equation akan jadi linear equation, bukan quadratic equation. Sebab itu syaratnya A cannot be equal to 0. Okay, kita tengok tadi factorization. Kita factorize 2x squared plus 3x minus 9 equal to 0. So, kita akan factorize dapat 2x minus 3. X plus 3 equal to 0. So, x equals to 3 over 2 or x equals to negative 3. Okay, dalam matematik memang setakat method factorization yang dipelajari. Okey, yang menjadi kesalahan pelajar, pelajar akan sentiasa menggunakan kalkulator, of course menggunakan kalkulator. Okey, jawapan akan betul. Tetapi bila dalam kes sebegini, pelajar ramai akan menulis factorizationnya seperti ini. Okay, maaf, tekan. Okay, kita akan tengok factorizationnya sebegini. Yang menjadi kesilapan pelajar biasanya akan berlaku begini. Okay, factorization macam ni namanya improper factorization lah. Tak proper lah, kita nak proper. So, tidak boleh begini sebab selalu menggunakan kalkulator. So, tidak boleh berlaku factorization sebegitu. Factorization yang betul adalah sebegini. Gunakan kebijaksanaan untuk sehingga bentuk dua kurungan dan tidak ada bentuk fraction dalam kurungan itu. Okey. Seterusnya, graphical method. Graphical method, okay, you have learned A greater than 0 when A greater than 0. So, graph tu akan senyum. When A less than 0, graph itu akan masam. Macam itulah. Sebelah kiri tu senyum, sebelah kanan tu masam. So, what is the roots? Okay, roots tu is X intercept. So, nak dapatkan roots itu, okay, let's say kita ada quadratic function.
quadratic function. Sorry, fx equal to ax square plus bx plus c. So kita akan jadikan fx itu 0. Okay, so ax square plus bx plus c equal to 0. Okay, apa yang berlaku kat sini bila we equal to 0? Actually, we find out x intercept. X intercept ni lah lintasan. Okay. Paksi X. X intercept. So roots dia kat situ lah. Nak cari roots kat situ bila Fx 0. When Fx 0. Okay. Seterusnya. Okay. Kita masuk pada quadratic function. Okay. Ni kembali. Okay. Quadratic function. Okay. We have two parts of quadratic function. Okay. Firstly is quadratic equation. Okay, in quadratic equation, we will learn solving quadratic equations by using completing the square and quadratic formula method. Okay, forming quadratic equation from given roots, type of roots of quadratic equations, quadratic inequalities. Ini first part, bahagian yang pertama untuk kita pelajari, untuk revise atau pelajari semula, okay, topik ini. Kita tengok dulu quadratic equation, okay, solving quadratic equation by using completing the square and formula. Okay, firstly, okay, example 1. Solve the quadratic equations by using completing the square method. Okay, kita nak guna completing the square method sebab dia kat sini specific. So, kita kena ikut patuhi arahan soalan. Okay, A, x square plus 4x minus 7 equal to 0. B, negative 3x square plus 6x minus 1 equal to 0. Okay, kita tengok how nak revise macam mana guna completing the square. Okay, soalan A dan B. Tengok firstly, apa yang berlaku bila kita ada x square plus 4x minus 7 equal to 0. Okay, apa yang berlaku kat situ, kita pindahkan 7 tu. 7 tu kita pindahkan ke kanan. Sebenarnya apa yang berlaku di situ ialah, okay, kita menyeimbangkan. Okay, perkataan pindah tu agak kasar sebenarnya dalam matematik. Tapi sebenarnya, okay, sebenarnya ialah x square. Maaf ya. Asyik ter. Okay, sebenarnya x square plus 4x minus 7. Okay, kita nak seimbangkan kena tambah 7 pada sebelah kiri. Dan kita tambah 7 pada sebelah kanan. Okay, itu yang sebenarnya berlaku. Saya rasa semua dah belajar dan semua dah tahu. Tapi saya gunakan istilah pindahlah. Move to the right. Okay, move to the right. Okay, itu yang berlaku dan seterusnya kita tambahkan. Okay, di sini yang selalu step yang pelajar selalu lupa. Okay, kita akan tambahkan, okay, we plus, okay, 4 over 2. 4 over 2 square. Kat sini 4 ni adalah B. B-nya positif, so positif lah. B over 2 square. Okey, kita akan tambah sebelah kiri dan sebelah kanan. Okey. So, bila kita dah tambah sebelah kiri dan sebelah kanan, okey, sorry, 4 itu adalah coefficient of x atau kata lain ia adalah coefficient of x, kawan kepada x lah. Okey, kita simplify. Okey, after simplify sebelah kiri, kita fokus pada sebelah kiri ni, yang sebelah kiri ni. Okey, apa yang berlaku, kita fokus pada x dan pada 2 ni. Okey, x and 2 and tanda depan dia. Okey, kita tak nilaikan dia 4. Memang 4 bahagi 2 kuasa 2 ialah 4, tapi biarkan dia 2 kuasa 2 x kuasa 2. Ha, di situ kita nak memudahkan untuk buat factorization. Kita tengok x kuasa 2 2 power 2 x square and 2 power 2. So kita factorization akan jadi x plus 2 square. Okay, sebelah kanan, sebelah kanan kita akan kira macam biasa. Okay, setelah itu kita selesaikanlah. Sebenarnya di sini berlakunya factorization, cuma petuanya untuk mudah x dengan 2 tu, x square dan 2 square tu.
Okey. Kemudian kita kira lah macam biasa, bila kuasa 2 kita puncakan kuasa 2, dan bila punca kuasa 2 mesti ada plus minus. Sebab kita tak tahu nilai itu lagi. Kemungkinan nombor positif darab dengan nombor positif. Okey kan? Positif dan non-positif, sebab positif darab nombor positif dia akan jadi positif. Negatif darab dengan nombor negatif akan jadi positif. Ha. So kita tak tahu yang mana positif, mana negatif. So kita ambil kira bila kuasa, punca kuasa 2, so dia akan plus minus. Okey. So jawapannya ialah x equal to negative 5.317 and x equal to 1.317. Sebab soalan tidak menyatakan, okay, write your answer in how many decimal places, okay. So kita kekalkanlah at least 3 decimal places, okay, untuk selamat. Okay, kalau dia nyatakan 2 decimal places, patuhilah soalan, okay. Dan berhati-hati bila round off. Untuk B, untuk B kita ada A-nya ada negatif 3. Tadi A, untuk soalan A, A dia ialah 1. Okay. So kita tidak perlu membahagikan. Maksudnya kita bahagi pun 1, samalah. Okay. Untuk B ini, kita, firstly, A must be equal to 1. A itu mesti 1. So untuk dapatkan A 1, kita kena divide all by negative 3. Okay. Sebab A itu negative 3, so kita divide all by negative 3. Okay, both side we divide by negative 3 eh. So untuk step yang ketiga ini, okay, dia macam step yang pertama lagi. Masih soalan untuk A tu yang pertama. Okay, seterusnya, okay, kita pindahkan, bahasa kasarnya kita pindahkan C itu 1 over 3 tu ke kanan, seperti berlaku pada step yang kedua untuk A. Okay. Then kita tambahkan pula, ini step yang seterusnya sama dengan step yang ketiga pada A. Menambahkan, okay, coefficient of x divided by 2 square. Okay, di sini B dia ialah negative 2. So negative 2 over 2 square. Bila sebelah kanan tambah, sebelah kiri pun ditambah. Okay, and then kita ringkaskan, simplify. So fokus pada mana? Okay, negative 2 over 2 is negative 1. Ha, jangan nilaikan dia 1. Ha, ini bahaya sebab dia negatif ni. Jangan cepat-cepat kita nak nilaikan. So, kita tengok x dengan negative 1. X square and negative 1 square. Tengok sebelah kiri. So, kita factorize lah dia. Ha, okay, factorize dia. So, dapat x minus 1 square. Ha, tengok ni minus. Okay, ni minus. Ha, kena jaga tu. Okay, yang sebelah kanan tak ada masalah, kira terus. Okay, so dapat square root. Bila square, kita square root sebelah kanan. Kedua-duanya kita square root. So tinggal x minus 1 sebelah kiri, sebelah kanan, the square root plus minus of the square root of 2 over 3. So jawapan. Okay. Okey, seterusnya kita masih dalam solving quadratic equation, tapi ni untuk guna quadratic formula. Ini favorite lah ni. Favorite soalan, suka guna formula ni sebab tak suka guna completing the square. Okey. Formula dia apa? Formula dia ni. Formula ini masih tersenarai dalam list of formula. X equals to negative b plus minus the square root of b square minus 4ac over 2a. Okey, example 2. Solve the following quadratic equations. Write your answer in 3 decimal places. Dia bagi syarat yang ni. Guna formula, dia bagi syarat 3 decimal places. Okay. A, 5x square minus 7x minus 11 equal to 0. B, m multiplied by 6m minus 1 equal to 7m plus 13. Okay, ingat ya formula dia? Okay. So, kita tengok jawapan untuk A. 5x square minus 7x minus 11 equal to 0. So firstly identify lah A, B, C. A apa dia? A is 5, B is negative 7, C is negative 11. Okay, so guna formula tu. Sebab variable dia x, so gunakan x equal.
Okay, x equal to negative, negative b. B is negative 7. Ah, kat sini kena jaga ni. Negative 7. Okay, negative 7 square. The square of negative 7. Jangan lupa bracket. Okay, sebab kita nak masukkan nilai-nilai tu exactly sebiji macam tu. Okay, 4a c. C negative 11 over 2a. Kadang terlupa pula divided ni. Ha, over 2a. So, kat sini nak diingatkan. Negatif itu, tanda negatif itu berhati-hati, kita lebih sepatutnya memang kena, okey, memang kena menulis sebagai the square of negative 7, letak bracket tu, jangan tulislah negative 7 square sahaja, walaupun nilainya sama tapi cara penulisan, okey, matematik pun ada tata bahasa dia yang perlu dipatuhi. Okey, so directly kita dapat jawapan daripada kalkulator. Okey, sekarang kita nak tengok tekan kalkulator pula macam mana kan? Okey, sebentar. Okey, tekan kalkulator Okey, mula-mula kita tukar mode. Dalam kalkulator awak pun ada kena tukar mode. Okey. Saya rasa most of you boleh tahulah. Harapnya tahulah. Saya rasa semua tahu. Okey, kita tengok A. Kita masukkan A 5. B negative 7. C negative 11. Okey. So, apa jawapan dia? Ada tak jawapan dia? Negative 0.940. Kenapa saya letak 0 belakang? Sebab permintaan soalan 3 decimal places. Ha, kat situ, kat situ. 3 decimal places. Okey. Yang kedua, 2.340. Okey. 3 decimal places. Walaupun 0 kena letak. Kesian 0. Selalu ditinggalkan. Okey. So, 0 itu perlu. Sebab dia minta syaratnya 3 decimal places. Let's say you write as 2.34 or negative 0.94. Tak dapatlah sebab syaratnya ialah 3 decimal places. Okey. Patuhi soalan. Okey. Seterusnya kita kepada soalan B. Okay, soalan B ini, okay, dia bukan terus dalam general form. So, kenalah form dia dalam general form dulu. Bentukkan dalam general form. Okay, AX square plus BX plus C. Dan jangan pula ni, expand ni. Okay, expand tu. Jangan betul. Okay. So, bila expand dapat dalam general form 6m square minus 8m minus 13 equal to 0. M. Ingat tu. Dia punya variable is m, bukan x. Okay, identify A, B, C. Kita nak guna formula. Memang formula letak x. Formula letak x tapi di sini guna m. M ni. So, kena tulis m. M equal lah kat sini. Jangan lupa asyik X je. Bagilah peluang huruf lain pula kan. Okay, M. Okay, B is negative 8. Kat sini juga negatif. Kena ingat negatif kat sini. Sama juga kes yang tadi tu. Okay, so positif tak ada masalah. You boleh terus tulis negatif katalah 8. So 8 lah. 8 square, 8 square. Tak ada masalah. Negatif ni letak kurungan. Okay, ikut apa yang formula nak formula ABC tu gantikan, substitute ABC and then you will get the answer by using calculator. Okay, kita tengok calculator macam tadi nak practice juga. Calculator kan. Okay, A dia apa? A dia 6. B dia negative 8. C dia negative 13. Okay. Dapat tak jawapan? Okey, negative 0.949. 3 decimal places. Okey, yang kedua 2.283. Okey, 3 decimal places. Hati-hati dengan round off. Okey, hati-hati dengan rounding off. Okey. Okey, forming quadratic equation from given roots. Okay, di sini saya nak terangkan sikit lah. Quadratic equation AX square plus BX plus C equal to 0 can be written as
X square plus B over A plus C over A equal to 0. Kita nak compare. Sekira, let's say if we have alpha and beta are the roots of the quadratic equations. Okay. Dia roots. Alpha, beta ni roots dia. So, kita lead X equals to alpha, X equal to beta. Kita nak form ni. Jalan terbalik ni. Okay. X equal to alpha, X equal to beta, X minus alpha, X minus beta equal to 0. Okay. Ini kita pindah. Ha, perkataan kasarnya. Okay. Pindah. Okay. Kemudian kita darabkan ungkapan tu. Okay. These two expressions we multiply equal to 0. So, kita expandkan dia. Expand ni. Okay. So, bila expand. Ringkaskan dapatlah dalam bentuk ni. Okay. Dalam bentuk ni. Okay. Bila dalam bentuk tu, kita dapati. Okay. Kita compare. Negatif alpha plus beta ni yang dah kurangin adalah sama dengan B over A. Ha, kat sini B over A ni. Ha, kedudukan dia sama. Okay. So alpha plus beta is negative B over A. Kesimpulannya. Kesimpulannya alpha plus beta equal to negative B over A. So C over A itu adalah sama dengan alpha multiplied by beta. Okay. So kita buat. Kita dapati sum of roots, okay, hasil tambah punca. Okay, pada yang ni gunakan istilah bahasa Melayu, dia selalu guna HTP. Okay, hasil tambah punca, sum of root alpha plus beta equals to negative B over A, product of root alpha beta C over A. Ini hasil darab punca. Ha, kalau yang inilah baru istilah. Okay, itu forming quadratic equation. Nak kena faham dulu, okay. Dan when we form quadratic equation, ha, tadi kan ada negatif sini kan. Ha, bila kita ni tengok ni, bila kita expand tadi, inilah sebabnya equation itu berlaku. Bila when we form quadratic equation from given roots, there will be x square minus sum of root x plus product of root equal to 0. Dan kena tengoklah ini betul? Betul. Sebab nanti selalu berlaku kesilapan. Okay. Kita tengok contoh. Okay, example 3. The quadratic equation x squared plus p minus 5x plus 2q equal to 0 has roots negative 3 and 6. Find the value of p and q. Okay. Tengok solution dia dan kena ingatkan balik tadi how do we form quadratic equation. Okay, guna x squared minus sor x plus 4. Okay. Equal to 0. Equal to 0 pun selalu sangat tertinggal. Macam mana nak jadi equation? Okay. Kenalah equal to 0. So from the equation given, okay, kita pecahkanlah yang plus itu. Plus itu yang adalah negatif darab. Negatif kat situ lah terjadinya sebegitu. Okay. Sorry, itu yang selalu masalah. Por tak ada masalah. Okay, kita tengok sum of root. Kita nak cari nilai P dan Q. Okay, sum of root dia daripada equation given is negative p minus 5. Okay, sum of root daripada given roots, nilai dia bagi 3 and 6. So, kita tambahkan. So, dapat negative 3 plus 6 ataupun 6 tolak 3. Sama je. Okay, so dapat 3. So, kita samakanlah sum of root dia. 5 minus p equal to 3. So, p equal to 2. Okay, kita tengok product of root. Kita nak cari nilai q pula. Product of root tu 2q. Okay, another product of root. Maksudnya equation yang dia beri roots dia tu. Okay, kita darabkan negative 3 times 6. So, dapat negative 18. So, 2q equals to negative 18. Q equals to negative 9. Okay, kita tengok cara lain. Ada cara lain tak? Ada. InsyaAllah ada. Okay, kita tengok. Kita guna roots yang ada tu. Boleh kita guna roots yang ada. Kita guna yang jalan alpha beta yang tadi tu. Okay. Roots is x negative 3 and 6. Okay. So kita buat macam tu lah. X plus 3 equals to 0. X minus 6 equals to 0. Okay. Kemudian kita darabkan these two expressions. And then expand. Maka dapatlah jawapannya. Then kita compare. Compare dengan equation given. Compare. So samalah. 5 minus p equal to 3. So p equals to
2. Okey. Okey. Seterusnya, masih lagi forming quadratic equation from given roots dalam bentuk soalan lain. Yang tadi itu mudah sikit. Okay, dia kata given the quadratic equation 3x square plus px minus 8 equal to 0 where p is a constant. Find the value of p if one of the roots of the equation is negative 2. The sum of roots of quadratic equation is 1 over 3. Okay. Dia kata one of the roots of equation is negative 2. Apa maksud dia kat situ? Dia dah bagi dah salah satu nilai roots itu. Okay, nilai punca dia bagi negative 2. So, apa yang boleh kita buat? Masukkan je lah, gantikan. Dan roots kat sini, ini nilai X lah. Okay. Ini untuk ingatan yang sorpor tu. Okay, tapi untuk A, kita guna, kita directly kita masukkan. Okay, gantikan. Gantikan X itu adalah negative 2. X is negative 2. Sebab dia, itu maksudnya one of the roots of the equation. Okay. So, kira lah dapat. Okay, dapat P is 2. Okay. So, untuk B. Untuk B pula, dia kata find the value of P if the sum of root of the equation is 1 over 3. Okay. Sebelum kita nak compare, pastikan A itu mesti sama dengan 1 dulu. A itu mesti sama dengan 1 dulu. So, barulah kita boleh compare sebabnya dia kat sini dia tak letak A. Kalau kita tengok yang colour pink ni, dia tak letak A kat situ. Dia letak A kat situ kan. Dia letak X square. Dia letak A. Maksudnya tak A tu mesti 1. Okay, so kena tahulah sebabnya apa. Okay, we divide all by the terms by 3. Okay, so dapatlah X square plus P over 3X minus 8 over 3 equal to 0. So, kita fokus pada sum of root. Sebab dia kata the sum of root is 1 over 3. So, kat mana sum of root kat sini? P over 3 dan kena jaga ni ada tanda positif kat sini ni. Apa yang berlaku? Dia akan jadi negatif. Sebab apa? Sebab di sini lah. Okay. So, kita kira lah sum of root given is 1 over 3. So, equal to negative P over 3. P equals to 1. Betul? Equals to 1. Negative 1. Sorry. Ya, kita darabkan lah kat sini. So, P equal to negative 1. Okay, solving quadratic inequalities. Bila kita solve quadratic inequalities, kita ada, we have three methods. Okay, kita boleh pilih mana-mana method, graph sketching, or number line, or table. Okay, tiga-tiga method ni you boleh guna, you all boleh guna, saya kena tunjukkan. Dan boleh pilih yang mana satu. Okay, boleh pilih. Kecuali diberi syarat. Okay, kita tengok contoh. Okay. Find the value, the range values of x for the quadratic inequality to x minus 1, x plus 4 greater or equal to x plus 4 by using graph sketching method, number line method, table method. Okay. So, firstly, kita akan guna graph sketching. Okay. Graph sketching, tapi sebelum kita nak lukis graf tu, kita kena selesaikanlah beberapa perkara. Apa yang nak perlu diselesaikan dulu. Okay, firstly, sebab dia bagi inequality itu dalam bukan dalam bentuk general form. So, kena bentukkan dalam general form. AX square plus BX plus C. Okay, greater than 0. Dengan kata lain, jadikan kosong mesti ada di sebelah kanan. Okay, zero must be in the right, on the right. Okay, so bila dapat sampai sini, okay, 2x square plus 6x minus 8 greater or equal to 0. Untuk memudahkan factorization, sebab ada kena guna factorization. So, tolonglah simplify. Memang kena simplify untuk memudahkan factorization. Okay, factorization dia x plus 4, x minus 1.
Okey. So kat situ sebelum lukis graf kita perlu tahu. Okey, kenapa saya samakan kosong? Sebab ini untuk kita letak senggat tu. Setengah pelajar boleh nampak dah. Okey, tapi saya nak tunjukkan untuk pertama kali kita kena letak senggat ni negative 4 and x equals to negative 4 and x equals to 1. Itu bukan jawapan eh. Itu bukan jawapan. Itu adalah kita nak letakkan graf itu kena pada nilai negative 4 and 1 pada paksi x. Okey. Graf itu senyum. Okey. Kenapa senyum? Sebab ini positif. Okey. Lorekannya di atas. Kenapa bukan di bawah? Sebab dia kata greater. Greater. Sebab tu kosong tu perlu duduk di sebelah kanan. Kita nak tengok dia greater or less. Bila dia kata greater, above x axis, atas x axis, kita lorekkan. So kita akan nampak di situ nilai negatif 4 itu semakin ke kiri. Semakin kecil. Nilai daripada 1 itu, x itu, sorry, nilai x itu semakin besar untuk daripada nombor 1 tu. Okay, daripada nombor 1 ni nilai x itu semakin besar. Ini semakin kecil. Okay, so kesimpulannya ialah x is less or equals to negative 4, x greater or equals to 1. Okay, seterusnya number line method. Okay, kita ambil yang warna kuning ni ialah factorization yang kita dah dah dapat. Okay, dah dapat tadi, tak perlulah buat kerja dua kali. Kita gunakan sahaja, cuma nak tunjukkan number line method. Okay, number line method. Okay, ini number line method. Number line method, so kita letaklah siap-siap negative 4 dengan 1 ni. Negative 4 and 1. Kita tahu kedudukan dia di mana. Lepas tu apa yang perlu kita buat? Kita kena uji dia. Okay, test negative 5. Kenapa negative 5? Sebab dia berada di kawasan ini. Kawasan ni. Kawasan oranye ni. Dia berada pada kawasan oranye tu. Dia berada pada kawasan oranye tu. So kita ambil nilai yang dekat dengan negative 4. So negative 5 lah, makin ke kiri kan. So kita gantikan x itu. Negative 5 plus 4 is negative 1. Hutang RM5, bayar RM4. So ada hutang lagi RM1. Okay, negative 5 minus 1. Okay, hutang RM5, hutang lagi RM1. So hutang RM6. So negative darab negatif, positif. Dia adalah lebih besar daripada kosong. Okey, kita tengok test pula yang kedua, test 0. Kenapa 0? Sebab 0 itu berada di antara ni, di antara warna biru ni, warna biru ni. Dia duduk di antara warna biru. Pilih nombor yang di antara itu. Okey, kita gantilah 0 tambah 4. Nak mana dapat 0 tambah 4 ni daripada ni? Asal warna kuning ni. Dia asal daripada kuning ni. Okey, 0 plus 4, 0 minus 1. So, dia dapati 4 darab negatif 1. 4 multiplied by negative 1. So dapat negatif. So sebab itu dah dia kurang daripada kosong. Okey. So kita test yang ketiga. Okey. Untuk bahagian yang ketiga. Saya ambil 2 sebab 1 itu, 2 itu dekat dengan 1. Dia lebih besar daripada 1 kan. Okey. So kita ujilah sama juga. Dapatlah positif. Okey. 2 darab 4, 6. 2 tolak 1, 1. 6 darab 1. Okey. 6, so positif number. So kita tandalah positif, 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 negatif, positif. Okey, bila dah macam tu, okey, kita tengok nak pilih yang mana satu ni, apa benda nak pilih ni. Okey, key dia ialah greater than 0. Greater or equal to 0. Yang mana maksudnya nilai-nilai itu mesti positif. Nilai-nilai yang positif sahaja yang kita ambil. So kita ambillah tanda yang colour orange ni. Kalau oranye ni. Yang kalau oranye ni. So kesimpulan yang boleh kita buat. Dia kata dah. Since x plus 4, x minus 1 greater or equals to 0. So kita akan ambil positive part of the number line. So kesimpulannya kita ambil bahagian ini. Jawapannya dan ini. Okay, x less or equals to negative 4. X greater or equals to 1. Okay, last table method. Okay, masih lagi dalam quadratic inequalities.
Okay, kita guna table method. Factorization yang ada tu kita kekalkan. Okay, table method. Kita ambil table method ni, kita uji dia juga lebih kurang seperti number line tadi. Okay, ini yang ungkapan yang sebelah kiri, expression sebelah kiri, expression yang sebelah kanan, ingat kan? Nampak ni. Dan ini adalah kedua-dua mendaratkannya. Okay, kita ambil nilai yang kurang dan sama dengan negatif 4. Bila kurang dan sama negatif 4, contohnya tadi negatif 5. Okay, kat sini kita ambil nilai yang kurang daripada negatif 4. So, samalah. Negatif 5 tambah 4 dapat negatif 1. So, negatif. Ha, macam itulah. Bila kita ambil nilai di antara negatif 4 and 1. So, kita ambillah mana-mana nilai yang mudah ialah kosong. So, 0 plus 4, 4 positif. Kita ambil nilai pun sama. Greater or equals to 1. Cari nilai yang greater or equals to 1. 1 pun bolehlah. 1 plus 4, 5. So, positif. So, uji juga untuk x minus 1. Kita uji untuk x minus 1. So, samalah juga bila kita letak negatif 5 kat sini. Negatif 5 tolak 1. So, negatif 6. So, dapat negatif. Ini dapat negatif. Ini pun dapat negatif. Okay. Ini dapat positif. Contohnya, kita ambil 2. 2 tolak 1. 2 tolak 1, 1. 1 positif. Okay. Bila dah jenis tentu, kita darabkan. Negatif, negatif darab negatif, positif. Ni atas bawah. Kita tengok atas bawah. Negatif darab negatif, positif. Positif darab negatif, negatif. Positif darab positif, positif. So, mana yang nilai yang kita nak ambil? Okay. Key dia ialah ini. Greater. Kita nak cari yang positif. Okay. Positif 4. Okay. Kat situ. So, yang mana yang positif? Yang ni lah. Yang ni dan yang ni. So, jawapan x less or equals to negative 4, x greater or equals to 1. Okay, pilihan di tangan anda. Boleh pilih mana-mana method yang yang valid lah. Tiga-tiga method ni valid. Pilihlah yang mana yang mudah bagi anda semua. Okay, kalau suka graf, okay graf, buatlah graf. Kalau number line, buat number line. Kalau suka table, buat table. Okay, tapi untuk contoh-contoh saya seterusnya yang melibatkan quadratic inequality, saya akan guna graph sketching lah. Okay. Masih lagi solving quadratic inequalities untuk further. Ini tadi saya tunjukkan setiap cara untuk menggunakan setiap method tu. Okay, we have here. Find the range of value of x for x square minus 7x plus 10 greater or equals to 0. And x square minus 7x less or equals to 0. Hence, solve the inequality negative 10 less than x square minus 7x less or equals to 0. Ini maksudnya, okay, kita ada two inequalities kat sini. Okay, kat sini adalah gabungannya yang perlu kita selesaikan. Dia bagi two inequalities, so kena selesaikanlah inequalities tu dulu satu per satu. Okay, we look at tu x square minus 7x plus 10 okay, greater than 0. So dapat kuaratik. Ini kalau bentuk macam ni. Kalau bentuk macam ni kena buat apa? Kena factorize lah. Buat factorization. Okay, factorization. Nak check factorization, expand lah balik. Expand balik. Dapat tak? Dapat tak? Okay, negatif 5x tolak 2x. So, negatif 7x. Okay, negatif 2 darab dengan negatif 5 dapat positif 10. Macam itulah. Expand balik. Okay. So, kat sini bila you ada factorization, kita tengoklah senggat dia. Dia kena pada 2 dan 5. Okay. Lorek di atas sebab greater. Lorek di atas sebab greater. Okay. Di atas above. Kalau less, lorek di bawah. Okay, so kita tengok daripada lorekan itu, dia daripada 2 semakin mengecil. Daripada 5 semakin membesar. So kita tidak boleh gabungkan ini. Tak boleh gabungkan. Bila lorekan sebegini, kita tidak boleh gabungkan. Okay, so lukisan graf ini sangat perlu untuk membantu mendapatkan inequality, jawapan inequality yang betul. Okay, untuk quadratic inequality yang kedua. Okay, ini senang factorization dia. So, dia di antara 0 and 7. 0 and 7. Okay. So, lorekan dia di bawah. Lorekan dia di bawah. Sebab apa? Sebab less.
Okay, less or equal to 0. So, macam mana kita nak tengok? Bila lorikan tu kat situ, dia duduk di antara, in between. Okay, x is between 0 and 7. Ada equal sign sebab soalan ada equal sign. Soalan dah letak equal sign kat sini kan? Equal, ada equal. Kalau yang tadi tu tak ada. Jangan confuse pula. Okay, yang ni tak ada. Sebab tu jawapan dia begini. Okay, dan jangan gabung. Yang ini suka sangat pelajar gabung. Jangan gabung sebab lorikannya begini. Okay, kenapa tak gabung? Katalah awak nak gabung. Gabung jadi apa? X greater than 5. Okay, X less than 2 kan? Okay, dia bila baca tanda ini, tengok dah lebih besar. 2 lebih besar daripada 5. Mana boleh 2 lebih besar daripada 5? 2 sah-sah kecil daripada 5 kan? So itulah sebabnya mana boleh gabung. Tak boleh gabung. Tengok lorikan. Ini sangat penting. Pelajar tak suka lorik ke, lukis. Kena lukis. So, pastikan jawapan yang betul. Okay, itu dua satu perkara. Perkara yang kedua, kita kena gabungkanlah sebab soalan bertanya gabungan ni. Saya ambil soalan ni sebab nak tengok macam mana guna number line pula untuk soalan ni. Okay, kita gunalah number line. Okay, tadi kita ada, okay, kita tengok line warna biru tu. X greater than 5, X less than 2. Okay, yang warna hitam, X between 0 and 7. Tengok ada bulat kat sini. Ha, ni belajar daripada law form ni. Ada bulat kat situ. Bulat ni penuh. Yang ini bulat ni kosong. Bulat ni kosong. Nampak? Beza. Maksudnya nilai 5 dan 2 itu tidak termasuk. Itu maksud dia. Itu X greater dia tak ada equal. Ni X less. Tak ada equal. Okay. So bila pertimbangkan yang mana memuaskan kedua-dua ketaksamaan itu. Yang mana memuaskan. Yang warna kuning ni lah. Yang saya bubuh kuning ni. Yang saya bubuh kuning ni. Kuning ni. Memuaskanlah. Ini memuaskan kedua-duanya. So jawapannya di antara 0 and 2. 5 and 7. Dan jaga-jaga tanda ni. Tanda ni kena jaga-jaga. Okey, tanda ni kena jaga-jaga ni. Okey, sebab ni okey, bila kena pada 0 tu tengok, dia termasuk. Bila kena pada 2, 2 tidak termasuk. Okey, macam ni juga. So tanda yang bulat kosong dengan tanda bulat tu ada isi berbeza. Okey, bezalah. Perut ada isi dengan perut kosong kan? Macam itulah. Okey. So, jawapannya adalah kedua-dua yang ni lah. Yang dalam lorikan kuning itu. Okey, harapnya lepas ni bolehlah membantu bagaimana menjawab soalan kuadratik inequalities. Okey. Teruskan perjalanan kita, type of roots of quadratic equations. Type of roots. Tak lagi type of roots. Okey, discriminant. Okey, pembeza layan. Baiklah, saya ingat istilah dalam bahasa Melayu kan. Pembeza layan. Kita tengok apa berlaku bila bila nilai b square minus 4ac itu dapat nilai dia negatif. Bila bila kita kira b square minus 4ac itu dapat nilainya 0 dan seterusnya. Kita tengok Okey, sebelum tu kita tengok graf ini. Kita ada equation ni. Okey. Y equal to x square plus 5x plus 4. Kita tengok Dia sentuh pada two values of x. Dia sentuh graf ni ha. Dia mostly tak tipu Ini benar Okay. Okay, dia sentuh pada two values of x. And then kita tengok yang kedua. Okay, equation yang kedua. So dapat satu je. Dia sentuh satu titik sahaja. Satu nilai sahaja di situ. Okay. Yang ketiga, dia tidak sentuh langsung nilai X. Okay. Yang pertama tadi, dia sentuh dua. Yang kedua, dia sentuh satu. Yang ketiga, dia tak sentuh X. Apa maknanya sentuh tak sentuh ni? Sentuh dua, sentuh satu. Okay, tak sentuh langsung. Kita nak cari. Okay. Okay.
So, bila kita dah tengok tadi, kita uji equation yang sama. Saya ambil equation yang sama, y equal to x square plus 5x plus 4. Okay, when y 0 untuk dapatkan jadi quadratic equation, sebab bila y equal to 0, dia dah jadi quadratic equation sebab kita nak tengok pintasan paksi x itu. Okay, so masukkanlah a, b, c dia. Bila kira-kira dapatlah positif, nilai positif. Okay, so kita buat kesimpulan lah. B square minus 4AC greater than 0. So, the equation has two different real roots. Inilah grafnya. Kan? Okay, grafnya yang tadi itu saya tunjuk. Okay, seterusnya kita tengok pula equation yang kedua. Y equal to x square minus 6x plus 9. Okay, kita y equal to 0. When y equal to 0, dia akan jadi quadratic equation lah. Okay, kita uji B square minus 4AC. Kita uji B square minus 4AC. So, dapat 0. So, B square minus 4AC is 0. So, kita buat kesimpulan the equation has two equal real roots. Okay, ha, dia sentuh satu sahaja. Two equal. Sama kan? Kalau dapat X equals to 1, X equals to 1, maksudnya dia sentuh satu titik lah. X equals to 2, ha, dapat jawapan X equals to 2, X equals to 2, ha, so dah sentuh satu titik. Okay, yang ketiga, Y equals to 9X square minus 6X plus 2. Okay, so uji dia dapat nilai negatif, negatif 36 tu. Okay, so dapat B square minus 4AC less than 0, so graf yang hijau tu kan. So the equation has no real roots. Okay, has no real roots. Okay, semoga dapat ingatlah. Ha, tengok graf, tengok apa B square minus 4AC dan ini pun akan digunakan untuk quadratic function nanti. Ini bahagian quadratic equation eh. Okay, kita tengok contoh. Cikgu Leila. Ya. Yeah. Okey, ni ada sedikit permohonan daripada penonton. Okey, minta cikgu apa slow down sikit dari segi penerangan tu sebab mungkin adalah kot yang mungkin tak berapa dapat nak catch up ni tadi. Boleh cikgu? Boleh, boleh. Okey, okay, maaf okay. Ya saya terlalu laju eh. Okey, maaf. Okey. Cikgu teruskan. Terima kasih. Example 7. Okey. Find the values of k or the range of values of k such that the equation x square plus kx equals to k minus 8 has two equal roots, two real and different roots, real roots. Okay, so istilah-istilah ni lah yang kena tahu untuk kaitkan dengan b square minus 4ac. Okay, two equal roots, two equal roots. Okay. 2 equals root b square minus 4ac equal to 0. Kita nak cari nilai yang tidak diberi k tu. K tu kita nak cari. Dia kata find the value of k. So kita cari nilai k itu gunakan b square minus 4ac. Equation is x square plus kx equal to k minus 8. So kita jadikan di dalam bentuk general form x square plus kx minus k plus 8 equal to 0. A is 1, B is k, C is negative k plus 8. Kat situ gantilah B apa, A apa, C apa. Then dapatlah k square plus 4k minus 32 equal to 0. So dapat quadratic equation. Dapat quadratic equation. Kita solve lah k itu apa dia. Okay, kita factorize. Kalau katalah nak guna formula, boleh tak ada masalah. Okay, as long as valid method. So k daripada situ dapat k 4, k negative. Okay, seterusnya B. Okay, two real and different roots. Two real and different roots. Apa dia two real and different roots? Okay, kita search pada perkataan different roots itu. Two real and different roots.
So kita guna B square minus 4AC greater than 0. So ABC tadi, ABC boleh tengok pada soalan eh. Ha, kat sini ada A is 1, B is K and C is negative K plus 8. Sama juga tadi kita dapat benda yang sama. Cuma tadi equation. Sekarang kita dapat inequalities. So kita solve macam inequalities. Okay, K minus 4, K plus 8. Ini berlakunya factorization kat situ. So kita lorek graf lah. Guna graf eh. Okay, untuk dapat negative 4 ni, sorry, untuk dapat 4 ni, K minus 4 equal to 0. Ini kita samakan dengan kosong lah. K minus 4 equal to 0. K plus 8 equal to 0. Ha, so dapatlah senggat di situ negative 8, 4. Okay, so lorekannya di atas sebab greater. Okay, greater, so lorekannya di atas, above K. Kenapa saya guna K kat sini? Sebab perkali dia K. Yang tadi X tu equation, quadratic equation yang dia bagi. Ini untuk nilai-nilai K tu. Okay, so daripada situ kesimpulannya, K is less than negative 8, K greater than 4. Sebab kita tengok lorekan itu daripada negative 8, dia semakin ke kiri. Dan K nilai 4 itu semakin ke kanan. Daripada 4 semakin ke kanan. Dia letak greater kan. Greater dia tak ada equal. So jawapan mesti macam ni lah. Okay, untuk C. Okay. Real roots. Kat sini real roots. Tadi ada ke real roots? Kita ada 2 equal roots. Okay. Kita ada tadi. The equation has two different real roots. Kita ada tadi two equal real roots. Okay. No real roots. Sekarang ni dia letak real roots. Okay. Bila real roots, dia akan mengambil kira yang real lah. Yang wujud sahaja. Ha ni. Kalau less than, dia tak wujud. No real roots. Okay. Okay. Real roots kita akan guna greater or equal. Ha, sebab kita menimbangkan yang greater dengan equal tu. Ha. Okay, B square minus 4AC equal to 0. B square minus 4AC greater than 0. Okay, so saya teruskan tidak sebaris-sebaris sebab sama sahaja penyelesaian seperti sebelah kiri. Okay, jalan kerjanya. Sehingga you factorize. Okay, K minus 4, K plus 8. Cuma tanda greater or equal. Okay, dan guna graf pun sama. Okay, so kita timbangkan pun lorekannya pun sama. Okay, shaded region dia sama. Okay, above K exists. So, cuma bezanya kita ada equal sign. So, real roots ini menimbangkan dua-dualah. B square minus 4AC greater than 0. B square minus 4AC equal to 0. Okay. Okay, type of root masih lagi dalam type of root. Cara tanya soalan itu okay, berbeza. Okay, kita tengok soalan ini. Given 3H x square minus 7K plus 3H equal to 0. Has two real and equal roots. Has two real and equal roots. Okay. Where H and K are positive. Find the ratio H is to K. Ini bentuk soalan berbeza. Tapi kita gunakan kaedah type of roots. Okay. Equation tu. Dua benda yang. Two things that you. Yang perlu diambil kira eh. Okay, dan lagi satu, kena diingatkan, H is to K can be written as H over K. Ha, sebab nanti kita tak jumpa, nanti kita ke arah H over K dulu, baru kita boleh tulis H is to K. Okay, kita gunakan B square minus 4AC equal to 0.
2 real and equal. Okay. 2 real and equal root. Sama ayatnya 2 equal root. 2 equal real roots. Samalah maksud dia. 2 real and equal roots. So sama maksudnya dengan 2 equal and real roots. 2 equal real roots. Samalah. Maksudnya roots dia samalah. Okay. So kita guna B square minus 4AC equal to 0. So identify ABC. A is 3H. B is negative K. C is 3H. Okay. Substitute ABC. So jaga kat situ. Dia letak negative 7K. So negative 7K square. So A dengan C sama. Ha. Dapat nilai tu, so kita kirakanlah negative 7k square, so dapat 49k square minus 36, 4 darab 3 darab 3, okay. 36h square. Okay, akan dapat 49, kita pindahkan, okay. So kita nak ke arah h over k. Ha. Ke arah h over k. Apa yang perlu dibuat? Kita bahagikanlah h over k. Maksudnya k yang sebelah kiri tu, ke kanan dan 36 tu ke kiri. Okay, bila macam ni kita simplify lah. Simplify. So dapat H square over K square is 7 square over 6 square. So dapat H over K is 7 over 6. So boleh tulis dalam bentuk ratio. So H is to K is 7 is to 6. Perjalanan diteruskan. Okay, part 2 of quadratic function. Okay, prior knowledge in mathematics form 4. Apa yang you all dah belajar dalam mathematics form 4? Kita tengok. Kita tengok kat sini, firstly, general form, okay, general form of quadratic function, fx equals to ax square plus bx plus c. Okay, when a greater than 0, the shape of the graph. Okay, when a less than 0, the shape of the graph. And then, bila apa berlaku bila b less than 0, b less than 0. Nah, ini pergerakan graf yang belajar dalam matematik. B greater than 0 when B equal to 0. And then Y intercept. Okay. Sama juga dengan graf A less than 0. Okay. So, what happen when B less than 0? Okay. B dia bergerak ke kiri. B greater than 0. B dia bergerak ke kanan. When B equal to 0. Dia duduk tengah-tengah. Okay. Membelah. Belahan dia ialah y axis. Okay, ini dalam mathematics form 4. Okay, kita tengok apa yang akan dipelajari dalam quadratic function dalam additional mathematics. Samalah juga general form. Okay, where a, b, c are constant and a is a cannot be 0. A tak boleh kosong. Okay, sama. Sama juga, itu basicnya mathematics, okay, sama yang dipelajari. So, apa tambahannya ialah, axis of symmetry pun ada dalam mathematics. Yang tambahannya, kena cari minimum point and maximum point. Okay, namun matematik tambahan, so tambahannya itulah. Basic dalam matematik perlu tahu. Okey, kita tengok contoh, tapi sebelum kita tengok contoh ni, kita tengok kat sini. Okey, kita tengok kat sini apa berlaku bila A berubah dalam bentuk general form dalam bentuk general form. A ni di setting 1, A apabila A itu semakin besar. Saya gerakkan dia ke kanan. Semakin besar dia semakin kuncup. Okey. Ada istilah dia kan? Narrower. Okey. Semakin kecil nilai A itu, semakin
Kembang dan tengok bila A sama dengan equal to 0, apa jadi? Dia jadi straight line. Sebab tu function dia tak boleh A sama dengan 0. Okay. Bila A itu semakin kecil lah. Ini dah negatif dah ni. A semakin kecil. A semakin kecil. A semakin kecil. Ha. Dia makin untuk negatif. Ha. Dia semakin kuncup, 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 kuncup lah. Okay. Itu untuk A. Okay, untuk B pula, apa yang berlaku? Bila B itu semakin besar, semakin besar, semakin macam tu, ke kiri. Bila B itu semakin ke kanan, ke kiri, semakin kecil, graf akan semakin ke kanan. Ha, macam tu, pergerakannya. Bila C pula, C senang sikit nak tengok. C ke atas, makin besar dia ke atas lah, semakin. Dia ke bawah, dia ke atas, ke bawah, ke atas, ke bawah. Okey, dia bergantung pada B. Ha. B katalah B dia macam ni. Ha, dia macam tu. Okey, dia pula makin kembang. Okey, sorry. Okey, C dia, ha, tengok. Atas, ke bawah. Atas, ke bawah. Okey. Okay, kita tengok contoh efek dia macam mana. Okay, the diagram on the right shows the graph for fx equals to negative x square plus x plus 6. Where a equal to 1, negative 1, b equal to 1, c equal to 6. Sketch the graph of fx form when the following values change. Okay, dia suruh sketch. Okay, the value of a changes to negative 3. The value of A changes to negative 1 over 4. Okay, B, the value of B changes to negative 1. Maksudnya daripada B itu 1, dia akan jadi negative 1. Tadi A tadi from negative 1, dia changes to negative 3 and negative 4. Kemudian C changes to negative 2. Dari 6 to negative 2. Okay, ini graf asal kita tengok. Okay, soalan ada di atas tu. Okay, ini graf asal. Okay, bila changes negatif A itu changes from negative 1 to negative 1 to negative 3. Okay, warna biru. Kita fokus pada warna biru. Dia makin kembang. Okay. Okay, untuk A equals to negative 1 over 4. What, negative 1 dengan negative 1 over 4, mana lebih besar? Negative 1 over 4. Bila besar, A makin kuncup lah. Okay, hijau tu. Refer pada hijau. Eh. A berubah ni. Perubahan A, ni perubahan A. Okay. Okay. Untuk B, the value of B changes to negative 1. So, B changes from negative 1, from positive 1 to negative 1, so dia beranjak ke kiri lah. Okay, ikut warna purple tu. Okay, untuk C mudah dilihat C daripada 6. Okay, graf orange yang asal. Okay, dia berubah kepada negative 2. Okay, dia bergerak lah. Tengok pada Y intercept. See Y intercept kan? Okay, dia bergerak ke bawah lah graf itu. Seterusnya, kita tengok relating the position of the graph on quadratic function of the type of root. Type of root ni samalah tadi kita guna b square minus 4ac. Okay, two real and different roots. Graph dia macam ni. Bila senyum, bila basam, terkenalah two values of x. Okay, b square minus 4ac equal to 0. Sentuh pada satu titik. Graph senyum, graph masam. Okay, B square minus 4AC less than 0. Tak kena langsung pada X-axis. Okay, kita tengok contoh. Okay, example 10. Find the values of M such that
the x-axis is the tangent. Perkataan tangent lah. Tangent to the graph of a quadratic function. Fx equal to m plus 1 x square plus m. Plus 4 m minus 2 x plus 2 m. Tangent. Tangent to the graph. Okay, tangent to the graph. Apa maksudnya tangent? Tangent tu maksudnya sentuh pada satu titik. Let's say kalau graf itu macam tu. Dia sentuh pada satu titik. Okay. Itulah. Inilah. Kalau macam ni keadaannya. Kita guna type of root yang mana. Tu kena tahulah. Okay. Kita tengok A. Tangent to the curve. So kita guna B square minus 4AC. Equal to 0. Okay. So kita identify lah A, B, C. A is M plus 1. B is negative 4M minus 8. Okay. Kat sini kena expand kat sini. Okay. And C is 2M. Okay. Kita substitute B, A and C. And then expand, kira dia berapa, expand, hati-hati you expand. Okay, hati-hati expand. So, dapat jawapan quadratic equation. Okay, untuk M tu. Okay, so kat sini dapat 8M square minus 72M plus 64. Equal to 0. Simplify. Memudahkan untuk penyelesaian. Kalau guna kalkulator tak ada masalah. Directly boleh cari nilai M. Tapi kalau dia minta guna solvingnya guna factorization kena tunjuk. Tapi sebaiknya tunjuklah. Okay. So directly M is. Okay, M minus 1. M minus 8 equal to 0. So M is 1. M is 8. Okay. Untuk B. Find the range of values of k. If the graph of quadratic function fx equals to x square plus 5x plus 3 minus k has no intercept. Has no intercept. Tak ada pun terkena. No intercept dia kata. No intercept. So kita guna yang mana? Kita guna b square minus 4ac less than 0. Kena tahulah ayat-ayat itu. Tadi tangent. Ni no intercept. Kena tahulah. Okay. So substitute A, B, C. Okay. Sebab equation dia senang. So B is 5. A is 1. C is 3 minus K. So kira untuk dia 25. Okay. 5 square 25. Okay, 4 darab 3, 12. Okay, dapat 4K. So, kita selesaikanlah. Okay, ini linear inequality. Tak ada masalah. Okay. So, kat sini kena ingatlah. Apa dia tangent? Apa dia no intercept? Dia tak kena pun pada x-intercept lah maksudnya. Tangent dia kena pada satu titik sahaja. Teruskan perjalanan kita dalam quadratic function. Okay. Kita nak tengok yang ini. Kita nak tengok making relation between the vertex form. Okay. Kita nak tengok ni daripada general form itu macam mana boleh dapat vertex form fx equals to a x minus h square plus k. Yang ni eh. Okay. Macam mana dapat tu? Kita guna completing the square. Okay, completing the square. So, kaedah completing the square itu yang menjadikan dia dalam bentuk, inilah. A, x minus h square minus b square over 4a plus c. Okay, itu adalah bentuk vertex form. Okay, yang ni. Okay, kita nak compare dengan yang ni. Okay, compare dua tu lah. Okay, so kat sini
Nampak tak? Negatif H itu dia bentuk sama AA X. Dalam bracket tu apa? X X minus H square. So kat bawah ni X plus B over 2A. So negative H is equal to B over 2A. So H is equals to negative B over 2A lah. K itu adalah sama dengan negative B square over 4A plus 1. So equal to K itu sama dengan C minus B square over 4A. Okay, maksudnya kalau kita nak cari vertex form itu, okay, proses dia ialah sebenarnya yang ini. Okay, completing the square daripada general form to vertex form. Okay, tapi ada cara yang mudah iaitu kita membandingkan sahaja untuk dapat bentuk itu daripada nilai ABC. Okay, intercept form dalam bentuk macam inilah. Intercept form. Oh, kalau ada graf, directly boleh tengok pada graf. Okay, kita tengok satu-satu. Kita ada vertex form, intercept form. Okay. Kita pergi pada soalan. Express the equation, the quadratic function fx equal to x square minus 4x minus 5 in the form of vertex form. Okay. Fx equals to A, x minus h square plus k, B intercept form, dalam bentuk intercept form, fx equals to A, x minus B, x minus q. Okay. Tengok solutionnya, caranya sama, kita ambil tadi, fx equals to x square minus 4x minus 5, gunakan completing the square. So kat sini completing the square kena mahir. Ulang balik tadi. Negative 4. B ialah negative 4. Okay. Plus negative 4 over 2 square. Yang itulah yang pentingnya. Part di sinilah kita tambah. Tambah dulu baru tolak. Bukan tolak dulu baru tambah. Ada efek eh. Tambah dulu baru tolak. Okay. So kita kira completing the square itu. So dalam dapat bentuk. Caranya tadi samalah. Macam sebelum ni saya ajar. Ni kita kok kita buat sebelum buat factorization kita fokus pada yang kuasa 2 ini. Maka dapat x minus 2 square. Yang belakang dia kira macam biasa. Yang belakang dia ni kira macam biasa. Okay. So dapatlah x minus 2 square minus 9. So fx equals to x minus 2 square minus 9 itu adalah vertex form. Okay, itu vertex form. Itu vertex form yang nak cari vertex form guna completing the square. So macam mana kalau kita guna cara tadi yang yang ada H equals to apa, K equals to apa tu kan. Okay, kita tengok. Saya panggil alternative method lah. Untuk membezakan sebenarnya. Okay, so kita gunalah. Tadi kita ada fx equals to x square minus 4x minus 5. So A ialah 1, B negative 5, C negative, negative 4, B negative 4, C negative 5. So kita ada, kita nak compare tadi kan vertex form. Fx equals to A, x minus h square plus k. So kita guna yang inilah. So masukkan je lah A, B, C dia. Cari nilai h itu. A, B negative 4. Okay. A, 2A. A, 1. So dapatlah h equal to 2. Macam mana pula dengan k? So h ni dah dapat dah. Kita tengok k. K equals to C minus B square over 4A. Okay. So kita masuklah C dia apa? C negative 5, B negative 4, 4A. A is 1. Okay, so kira dapat, dapatlah negative 9. Okay, tapi dengan syarat kena ingatlah semua ni. Kena ingat semua ni. Syarat dia ialah kena ingat. Completing this square pun kena ingat. Tapi kalau kita biasa buat tak ada masalah. So kena ingat yang ini. So kalau terlupa sebab agak complicated lah negative B over 2A. Ini C minus B square minus over 4A.
So dapat juga jawapan yang sama. Vertex form dia fx equals to x minus 2 square minus 9. Okay, quadratic function dalam bentuk vertex form. Okay, intercept form macam mana kita nak dapatkan? Okay, kita ambil dalam bentuk vertex form tadi. Okay, dia ada x minus 2 square minus 9. Okay, kita jadikan 9 itu 3 square. So, bila di sini ni, okay, bila di sini, ini adalah apa? Kita nak kembangkan dia macam mana? Kita guna konsep a square minus b square is a plus b, a minus b. So, kembangkanlah daripada situ, a adalah x minus 2. Okay, B adalah 3. Okay, ini adalah A, ini adalah B. Ha, so, kita kembangkanlah dia. Ha, ini A, ini B. A plus B, A minus B. Ha, macam tu. Okay, so dapatlah vertex form X plus 1, X minus 5. Dan lagi satu dalam quadratic function ni, kita ada graph lah. Of course lah, bila quadratic function mesti ada graf dalam matematik pun sama. Ini contoh grafnya lah. Okey, yang ini okey, kita saya sentuh sikit yang ini. Ini vertex form dari pada vertex form itu kita boleh cari minimum point. Ha, ini nampak ni. Ini 2, ini 2. Ha. Kita tak boleh ambil negatif. Okey, tak boleh negatif. Dia umpamanya macam ni eh. X minus 2 tu eh. X minus 2 tu. X minus 2 tu kita samakan dengan, sorry. Tak tulis pula. X minus 2 equal to 0. So, X equal to 2. Ha. Sebab tu ini adalah axis of symmetry. Dan X equals to 2 tu refer pada coordinate X of minimum point. Kenapa minimum? Sebab graf ni senyum. A itu greater than 0 kan? A ni positif kan? Ha. Tak ada tanda negatif kat situ. So, banyak benda yang dipertimbangkan. So, ini adalah equation of exist of symmetry. Okay, x equals to 2 ni kat sini ni. Ha, samalah ni. Ha, okay. So, senang je. Dia x equals to 2 ni adalah exist of symmetry. Line yang membelah dua graf itu equally. Ha, sama. Okay. So, y-intercept kat sini sedia ada. Sebenarnya kena kira. Nanti kita tengok ada contoh seterusnya. Okay. Ini senang je. Kita kira bila x0 kan koordinat dia macam ni. Ha, koordinat dia. Ha, yang ini kita guna solving quadratic equation. Ha, bila fx0. So banyak dah kena gabung. Ha, gabungan yang ni. Okey, tadi saya sentuh x equals to 2 kan. So negative 9 ini adalah minimum value of fx. Minimum value of fx. Okey. Minimum value of fx is negative 9. Ha, maksudnya kalau kita ada vertex form ni, kita fokus pada ni, kita fokus pada ni. Ha, kita fokus pada hujung dia dan dalam kurungan tu. Okay. Minimum value of fx. Memanglah ini fx ni memanglah minimum value dia kat sini. Dah graf itu berhenti di situ kan. Lepas tu dia naik balik. Ha, macam tu lah. Okay. Okay, kita pergi pada analyzing the effect. Kita nak analyze effect ni. Okay, guna vertex form. Tadi general form kita tengok. Kita tengok vertex form. Okay, apa berlaku? Okay. Apa berlaku bila? Saya pun dah ni dah. Okey, bila x, okey, tengok bila a 0, ha, dia jadi apa. Okey, samalah juga bila, maaf ya tangan saya basah. Bila a, ha, okey, a berubah, a makin besar, dia akan makin kuncup. Ha, maksudnya, ha, okey, bila a makin kecil, dia akan makin kembang. Ha, okey, seterusnya lah. Okay, B pula. Macam mana dengan B? Ok,
Okey, kita tengok B. Tengok general form dia pun bergerak juga. Okey, general form dia. Okey. Bila H berubah, kita tengok H berubah. H berubah. Ha, kalau naik, makin kecil dia ke kiri, makin besar dia ke kanan. Agak mudah nak tengok lah. Bila kat sini ni H dia berubah. Bila K berubah. Bila K berubah, apa jadi bila K berubah? Ya kan? Itu maksimum or minimum value. Kat sini minimum lah sebab graf ni ni. Kalau saya letak graf itu nah negatif, A dia negatif. Okey. So apa jadi dengan K? K akan bergerak ke bawah, ke atas. Kalau nilai besar dia akan ke atas lah K. Kalau H ke kiri dan ke kanan. Okey, kalau nilai itu besar, membesar dia akan ke kanan, nilainya makin kecil dia akan ke kiri. Okey, A akan efek pada kembang kuncup itulah. Okey, A akan efek pada kembang kuncup. Dan seterusnya lah. Okey. Tengok contoh graf GeoGebra tak boleh bawa masuk exam, jadi tak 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 pun kita kena tahu manually lah. Okay. So ini dalam bentuk vertex form, equation given, the diagram on the right shows the graph of fx equal to negative 3x minus 2 square plus 4 where A is negative 3, H is 2 and K is 4. Determine the coordinate of maximum point. Sebab graf itu masam, so maximum point lah. And the equation of axis of symmetry. Okay. Make the generalization on the shape and position of the graph when the following values change. Hence, sketch the graph. The value of A changes to negative 10. Okay, the value of H changes to 5, the value of K changes to negative 2. Okay, graph given, equation given dalam bentuk vertex form. Okay, bila directly lah, bila kita tengok, tadi saya dah sebut dah, maximum point kat situ kita refer pada 2, 4. Kat sini lah, 2, 4. Okay, itu koordinat ni lah. Okay, and axis of symmetry directly daripada graf itu dia dah letak kat situ. So, equation x equal to 0. Sebab dia kata equation of axis of symmetry, bukan equal to 2. Equal to 2 tu nilai. Jadi, equation tu nilai, equation pada straight line ni yang tegak ni. Ha. So, x equal to 2. Ramai yang selalunya bila jawab axis of symmetry, dia letak equal to 2 je. Sepatutnya letak x equal to 2. Okay, kita tengok changes dia daripada negative 3 to negative 10. Okay. Okay, dia makin mengembang. And axis of symmetry dia kekal. Bila H changes to from 2 to 5, dia ke kanan lah. Sebab dia positif kan, dia ke kanan makin besar, dia ke kanan, sorry. 2 pun positif, maksudnya 2, number 2 to 5. Okay, dia bergerak ke kanan lah. Okay, dan bila K changes to negative 2. Okay, K changes to negative 2. So, dia ke bawah. Ini pergerakan ni kena tahulah. Okay, sketching the graph of quadratic function. Okay, step dia. Okay, ini part last untuk topik ini. Okay, identify the value of A to determine the shape of the graph of a quadratic function. Kita determine dulu A. Masam ke, senyum ke, masam ke. Okay, and then we determine the discriminant. Find the value of discriminant sebab kita nak tengok dia sentuh berapa titik pada graf itu. Okay, B square minus 4EC. Maksudnya gunakan
ilmu yang telah dipelajari sebelum-sebelum ni. Okay, determine the vertex. Okay, kita nak determine guna vertex form tu lah. Okay, determine the intersect point on the x-axis. Ini kita guna solving quadratic equation. When fx equal to 0. Kan? Find the value of f0. Maksudnya kita nak cari y-intercept. When x0, kita dapat y-intercept. Kat sini when y0. Kat sini y0 kan. Kat sini x0. Okay. And then kita boleh lukis. Plot the points. Okay. Plot the points on the Cartesian plane. Draw a smooth parabola. Okay. Parabola. That's symmetrical. Symmetrical, sorry, at the vertical line passing through the vertex. Ini lukis graf lah. Maksudnya dia bergerak dari kiri ni. Determine A. Okay, lepas tu kita cari value discriminant. Okay, B square minus 4AC. Lepas tu kita determine vertex form tadi. Okay, dari situ kemudian kita solve quadratic equation dengan menyamakan ni. Samakan fx equal to 0. And then cari y intercept. Cari y-intercept when f when x 0. Okay, barulah kita lukis. Okay. Ini satu contoh. Okay, sketch the graph of quadratic function f equals 2 x square plus 3 x minus 2. Kat situ mula-mula kita nak determine A kan. A dia apa? A dia positif, negatif. A dia positif lah. Dah tahu dah kat situ graf dia adalah senyum. Okay, minimum graf. Okay, kalau nak sketch siap-siap kat sini. Minimum graf senyum. Okay, senang sikit. Okay, and then kita cari nilai B square minus 4 AC. Dia adalah positif. Kena pada dua titik. Macam tu lah. So, lepas tu intersect two different points lah. So kita guna yang inilah. Boleh guna vertex form juga yang guna H dengan K tadi ataupun guna completing the square. Completing the square ni lah. 2x square plus 3x minus 2. Fx equals to 2x square plus 3x minus 2. Okay. Ini semua kaedah completing the square. Okay. Sehingga dapat dalam bentuk ni. Fx equal to, okay, dalam bentuk ni, so kat sini kita awak kena ni lah. Kena ni, kita kena stresskan kat sini dan kat sini. Okay, main peranan ya, positif dengan negatif tu, bulatan tu. Okay. So, selepas itu kita cari, so kat situ saya kata dia main peranan. So, minimum point is negative 3 over 4, negative 25 over 8. Tengok. Ini positif kan? Dia jadi negatif. Okay, semuanya ada yang dalam sebelum ni, diterangkan dalam sebelum ni. Okay, so, kena ingatlah dia positif, dia akan jadi negatif. Kalau negatif, dia akan jadi positif. Untuk X koordinat sahaja, untuk Y koordinat sama. Okay. Sebabnya seolah-olah macam dia macam ni sebenarnya kita menyamakan x plus 4 x plus 3 over 4 equal to 0. So x equal to negative 3 over 4 dan ini adalah sama dengan equation of axis of symmetry dan ini juga adalah x coordinate. Macam tu. Okay, axis of symmetry. Tu. Okay. So kita ada dah berapa banyak ni bentuk tahu dah. Kita dah tahu berapa titik sentuh pada paksi X. Kita dah tahu minimum point. Kita dah tahu axis of symmetry. Equation of axis of symmetry. Daripada kata tadi two different points ni sentuh two points kan. At X axis kan. So kita kena carilah nilai ni apa. So kita samakan dulu fx equal to 0. So dapat quadratic equation 2x square plus 3x minus 2 equal to 0. So guna kaedah factorization boleh, guna kaedah formula boleh. Tapi kat sini saya tunjuk guna kaedah factorization. Okay, so dapat 2x minus 1, x plus 2
Okay, so x, nilai x ialah x equal to 1 over 2 and x equals to negative 2. Maksudnya kena pada dua nilai ni lah. Okay, x axis tu. Kemudian kita cari y intercept, pintasan y when x 0. So masukkanlah x equal to 0. Okay, f 0, so 2 0, 2 times 0, 0, 3 times 0, 0, minus 2. So dapat negative 2. So y intercept dia negative 2. Lukis graf. Okay, lukis graf. Kat sini yang pentingnya minimum point itu dalam bentuk koordinat. Ini sama, setara lah nilainya sama. Negative 25/8 dengan negative 3, 1 over 8. Boleh dalam bentuk improper fraction ataupun dalam bentuk mixed number. Okay. Okay. Kemudian kita tengok apa yang perlu tanda kat situ. Tandalah dot kat sini sebagai menandakan itu adalah minimum point. Okay. Kita kena tulis kat situ y intercept. Ni y intercept negative 2. Kemudian kita kena tanda juga negative 2 and half x intercept. Okay. Bentuk shape. Okay. Shape senyum. Okay. X intercept. Negative half and negative, half and negative 2. Y intercept, negative 2. And minimum point is negative 3 over 4. Negative 25 over 8. So lengkaplah graf itu. Cukuplah dia punya, tak cacatlah maksudnya. Sempurna. Okay. Kalau nak tahu axis of symmetry, belah dua ni. Ha. Dia berkaitan dengan ni, key dia kat sini. Macam tu lah. Kalau dia tanya, equation of axis of symmetry. So dalam pertama sekali, yang inilah. The first one, kena tahu ni. Vertex form ni. Bentukkan dia dalam vertex form. Dua-dua kaedah, insyaAllah boleh guna. Okay. Yang K sama dengan apa tadi? H sama dengan? Boleh guna juga. Saya tak tunjuk kat sini. H sama dengan negative B over 2A. K sama dengan C minus B over 4A tu kan. So boleh guna juga. Use substitute dapatlah nilai yang sama. Yang mana mudah boleh guna. Sekarang dapat bentuk vertex form. Okay, vertex form tu. Kecuali soalan menyatakan mesti guna completing the square. So, kenalah completing the square. So, yang pertama cari dalam bentuk vertex form. Okay. Yang pertama menentukan. Sorry, silap. Yang pertama tentukan bentuk. Yang kedua, cari nilai B square sebab kita nak tahu dia sentuh tak sentuh paksi X. Kemudian yang ketiga, kita cari yang ketiga, sorry. Yang ketiga, vertex form. Yang keempat, quadratic equation, solving quadratic equation. X intercept, Y intercept. Yang kelima, dan lukis graf. Okey, kita pergi kepada mastery practice dan SPM practice. Tengok soalan-soalan yang berkaitan dengan mastery practice. Di sini, the path of a shot put thrown by Krishna in a competition can be represented by quadratic function graph as shown in the diagram on the right. Dia dah bagi diagram tu mudah sikit lah kita nak bayang. Baca-baca banyak pun tak nampak bayang kan. So, graf itu membantulah. The shot put is thrown at a height of 2 meter. 2 meter tu kat mana? Dia dah tunjuk. 2 meter and the path passes through the maximum point 3, 2.5. Dia kata express the equation of the path. Kita nak express the equation of the path yang warna purple pink tu. Okay. Of short put in the form of vertex form lah ni. Ini vertex form. Y equal to A x minus h square plus k, where A, h and k are constants. Okay, find the maximum distance. Okay, kita nak tengok maximum distance yang dia dapat of the horizontal prone in meter by Krishna. Okay, kita tengok A dulu.
apa kaitannya dia bagi maximum point. Okey, dia bagi maximum point. Okey, kaitan dia bagi maximum point lepas 2 meter tu. And then kita nak dalam bentuk H and K, kita nak express dia. Okey. Okey, kat sini kita nak cari kan, kita nak express H and K, vertex form itu. So kita substitute siap-siap, kita tahu bahawa HK itu ada kaitan dengan maximum point. Point yang diberi 3, 2.5. Okay. So H itu adalah nilai 3. Eh. Okay, H is 3, K is 2.5. Sekarang masalahnya kita nak cari nilai A. H3K 2.5. Okay. A kita nak cari daripada daripada mana? Saya dah bagi tahu kat situ. Daripada 2 ni lah. 2 ini adalah K. Y intercept ni. Ini adalah koordinat dia. 0, 2. Maksudnya kat sini X0. Ni X0. Ini X. X0. Okay. Ini Y. Okay. So you gantilah. Okay, y equal to 2, x equal to 0. So dapatlah kat situ 2 equal to, okay, sebelum tu ini adalah 2 equal to, ini apa? A, ini negative 3. Ha, yang ini selalu yang ni, kosong tolak 3 bukan kosong eh. Kosong tolak 3 is negative 3. Ha, negative 3 square is 9. Ha, ini 2.5. So kat situ, so ini adalah 9A. Ha, ini dah. Maksudnya sini 2 tolak dengan 2.5. Okey, ini adalah A. Ini adalah 9. Bagi ikut sikit 9 dengan A itu hampir sama. So dapatlah 9A equal to negative half. 2 tolak RM2.50. So hutanglah RM1.50 50 sen kan. Okey, setengah. Okay. So dapatlah A equal to negative 1 over 18. Okay, so kita untuk jawab soalan yang seterusnya kita kena tulis lengkap lah. Kita kena tulis lengkap equation yang ni A tu kita masukkan. Okay, kita tulis lengkap. Negative Y is equal to negative 1 over 18 X minus 3 square plus 2.5. Okay. Kita substitute, maksudnya kat sini kenapa Y0? Sebab dia kata jarak kan, kita jarak ni ha. Kita lontaran ni ha, kita sambung sampai sini ha. So bila Y0, so X tu berapa? Sebab kita nak cari jarak ni. Jarak tu nak cari. Okay. So kita kiralah kat situ X, cari nilai X. So dapat X dalam bentuk perpuluhan lah. Okay. So we have two values of X sebab kita membincangkan jarak. So negative value tu kita tak ambil kira lah. So dapat kat sini 9.708. So ni adalah 9.708 jarak dia. Olimpik tak tu? Boleh ke Olimpik? Okay. Itu jarak yang Krishna dapat. Okey, seterusnya kita teruskan example yang sama, example berkaitan. Okey, example 15. Okey, yang ni nampak macam susah. Kita baca dulu soalan eh. The diagram on the right shows the cross section of a drain around the house. Okay, longkang eh, senang cerita longkang lah. If the shape of the drain is represented by the equation y equal to 1 over 5x square minus 24x plus 700. Fine. Dia bagi kat situ, equation dah bagi. Equation of the drain ni ha. Yang ni lengkung ni macam parabola ha, tu longkang tu. Ini adalah cross section, tengok wall, house wall,
floor, dekat situ floor, floor. House wall itu kita boleh umpamakanlah dia y axis lah. Yang ini x axis lah. Senang. Okey, 3D jadi 2D. Okey. The width of the opening of the drain. Kita nak cari apa dia? Width of the opening drain. Okey, given equation, ni kat situlah yang warna orange saya bubuh tu, the width of the opening drain kat situ tu. Yang terbuka tu, bukaan longkang tu berapa? Berapa bukaan longkang tu luas dia? Boleh langkah ke tak boleh langkah? Okey. Itulah the width of the opening drain. Okey, kita tengok solution dia. Kita nak tengok apa kaitannya. So, kita nak cari sebenarnya berapa nilai di sini dan di sini. Bila kita tahu nilai di situ, maka kita tahulah luas longkang itu. Lebar longkang. Okey, lebar longkang itu. Sorry. Okey. So, kita samakanlah equation given ni. Y equal to 1 over 5 x square minus 24x plus 700 equal to 0. Okey. So, dapat quadratic equation. Simplify quadratic equation tu, mudahkan dia sebab depan dia ialah 1 per 5. A 1 per 5. So, semua darab dengan 5. So, dapat x square minus 120x plus 3500. Okay. So, factorize dia. Boleh guna formula juga. Tak ada masalah sebab dia tak tanyatakan guna kaedah yang mana. Yang penting selesai. Tapi di sini, saya tunjukkan kaedah factorization lah. Okay, so dapat x itu 50 and 50 and 70. So berapakah luas longkang itu? Opening, okay. Bukaan longkang itu, sorry. Bukaan longkang itu kita kena tolak lah. 70 tolak 50, so dapat bukaan longkang tu 20. Dia tak bagi units eh, dia tak bagi meter ke apa, 20 meter tu panjang lah. Okay, 20 units lah. Tinggalkan macam tu pun tak ada masalah. Okey, itu untuk A. Kemudian dia minta pula B, the minimum depth. Okey, of the drain. Kat mana pula minimum depth ni? Okey, kedalaman longkang itulah. Dia minta kedalaman longkang itu. The minimum, the depth of the drain. Kat situlah. Okey. Macam mana nak kira pula kat situ tu? So, firstly, bila tadi kita dapat 70 kan? 70 dengan 50. Katalah 70, 50 kan? So, kita kena cari titik tengah dia lah ni. Supaya kita boleh cari umpama graf lah. Bila kita dapat titik di sini, so kita dapatlah titik Y di sini. For B. Okay, the x coordinate of the minimum point, so it is the midpoint of between 70 and 50. Okay, dapatlah 60, 120 bahagi 2, 20 dapat 60. Okay, so when x is 60. Okay, when so bukan bahagi 20 eh, bahagi 2, saya salah ni. Bahagi 2. Okay, bahagi 2 eh. Tak maaf, typing error. Okey, bahagi 2 sebab midpoint eh. Okey, midpoint bahagi 20 tak. Okey, 120 divided by 2 so dapat 60. When x is 60, masukkanlah dalam equation tu. X is 60. Kat situ. Okey, masuk kat situ. X is 60, ganti situ. Okey, so dapat kira-kira negatif 20. So, kedalaman longkang itu adalah negatif 20 unit. Okey, negatif ke bawah eh. Dalaman 20 units. Dia guna unit sebab dia tak nyatakan. Dia letak 20 pun tak apa. Tak ada masalah. Dia letak general units pun tak apa. Ini bahagi 2 eh. Ini bahagi 2. Saya minta maaf tersilap. Okay. Midpoint eh. Okay.
Habis mastery practice, saya bagi dua contoh saja mastery practice yang berkaitan Krishna dengan drain ni. Okay, kita pergi SPM practice. Okay, the diagram on the right shows the graph of function fx equals to x minus 3 square plus 2k, where k is a constant given h negative 6 is the minimum point of the graph. Take the values of h, k and p. If the graph moves 2 units to the right, determine the equation of axis of symmetry for the curve. If the graph moves 5 units upwards, determine the minimum value. Ha, yang ni dia tak suruh lukis. So boleh kira lah. Okay. So apa yang berlaku bila move 2 units to the right? Determine the axis of symmetry. Kita tengok pada axis of symmetry. Kemudian move to the 5 units upwards. Apa akan jadi bila dia dinaikkan. Okay. So kita kena cari minimum value dia. Okay, ini dalam bentuk form, vertex form, sorry. Ini dalam bentuk vertex form. Okay, untuk A, H and K. H, K and P. Okay. Dia bagi H negative 6. Okay, coordinate of minimum point is H negative 6. So, H itu adalah sama dengan negative 3. Okay, sorry. H equals to 3. Okay, bulatan terlebih. H equal to 3. Okay, 2k equal to negative 6. Ingat tak tadi saya kata kalau ini negatif, dia h itu positif. Okay, h is 3. Okay, 2k is negative 6, so k is negative 3. Okay, macam nak cari nilai p? Macam nak cari nilai p? P is y intercept. 0p. Koordinatnya. 0p. So k tadi kita ganti. Okay. Ganti k. So dapat. Ni k kita ganti dah. Substitute. And then kita gantilah p. fx is p. X is 0. Kira kat situ. So 9 minus 6 is 3. P is 3. 9 minus 6 is 3. P is 3. P sama dengan 3. So kat sini kita dapat H equals to 3 directly from the okay, vertex form tu, and K equals to negative 3. Okay. Minimum value dia ialah negative 6. Tengok pada koordinat tu. Okay, tak minta minimum tapi yang untuk B dengan C nanti kita tengok. Okay, B. Okay, saya terus tunjuk jawapan. Okay, dia kata move 2 units to the right. So, bila move 2 units to the right, bila ke kiri ke kanan, kita refer perubahan itu pada x coordinate. So, plus 2 lah. Y coordinate kekal. Kekal. Y coordinate kekal. So, 5 negative 6. So, axis of symmetry, dia refer pada x coordinate lah. So, x equals to 5. Untuk C, okay, dia kata move 5 units upwards. Okay, so kita hanya tengok pada Y coordinate. Tambah 5 lah sebab dia naik ke atas 5 unit. Daripada negative 6 tu, dia naik ke atas 5 unit. Berapa? Negative 1. So minimum value tadi, minimum value negative 6. Okay, so minimum value kat sini negative 1. Okay, example 17. Okay, the diagram on the right shows the graph of fx equals to x square plus bx plus c, where b and c are constant. Find the values of b and of c. Okay, kita nak cari b and c. B, coordinate of minimum point. C, the range of values of x when fx is negative. The maximum value when the graph is reflected. The x exists. Okay, kita tengok directly BC. BC tu apa? BC. BC. Kat situ. Product of root
sum of root lah. Kita tengok kat sini ada kaitan dengan 2 dengan 6 given ni. 2 dengan 6 tu. Okay. So, carilah sum of root, product of root. So, dapatlah kita tambahkan, kita darabkan. Okay, kita tambahkan. So, sum of root is negative B. Ha, jaga-jaga kat sini. Okay. Kat sini B dia positif kan? Plus B. Ha. So, ini negative B. Ha. Senang kita ingat, kena terbalikkan lah. Sebabnya telah diberitahu sebelum ini. Okay. Negative B equal to 2 plus 6. Okey, kita tambahkan punca ni, kita tambahkan 2 tambah 6. Ha, ada 2 punca, tambah dan darab. So, B is negative 8. So, bagi 1, product of root. Okey, kita darabkan. So, C is 2 times 6 equal to 12. Okey, kita tengok B pula. Coordinate of minimum point. Coordinate of minimum point. Macam nak tengok? Okey, mula-mula kita bahagi dululah. Macam tu, graf itu bahagi 2. Kita bahagi 2. Tengah-tengah tu value apa? Okey, macam mana nak cari? Bahagi 2. 6 tambah 2, 8. 8 bahagi 2, 4. Okey. Dapat 4. Itu adalah minimum value. Tapi dia minta minimum point. So, koordinat dia apa lagi? Okay, sorry. Itu adalah axis of symmetry. X equals to 4. Sorry. Saya refer pada X koordinat. Jadi, kita kena cari Y koordinat dia lah. Bila X equal to 4. So, dapatlah negatif 4. Okay. Dapat koordinat 4, negatif 4. Dia minta koordinat of minimum point. Lah. Okay. Itu untuk A dan B. Seterusnya, kita tengok C dan D. C dan D. Dia kata the range of values of X when Fx is negative. Tulis balik tadi. B is negative 8. C is 12. Okay. So dia kata Fx is less than 0. Kita pun X square minus 8X plus 12 less than 0. So kita guna quadratic inequalities lah ni. So less. Less. Dia kena pada 2, tengok 2 dan 6. Okay, last solorik di bawah, dia in between. So, X is between 2 and 6. Okay, C. B, D. Dia nak maximum value when the graph is reflected in the X axis. Reflected. Okay, functionnya ada dah. Okay, ini grafnya. Tadi kita ada minimum point is 4, negative 4. So, kita reflectkan dia. Okay, tak lukis pun tak apa tapi nak bagi faham. Okay. So, dapatlah 4, 4. And the minimum value, dia minta maximum value, sorry. Maximum value is 4. Maximum value refer pada Y coordinate. Okay. Seterusnya, example 18. Okey, example 18 ni. Okey, saya harap saya boleh laju sikit boleh. Okey, dia kata ini equation dia fx equals to negative 1 over 3 x plus p square plus q line y equals to 4. Okey, diagram ada. Okey, dia ada y x intercept 7 3 7. The roots for fx equals to 0. Ah, ini maksudnya fx equals to 0 quadratic equation lah. QE quadratic equation. Ah, senang. Quadratic equation maksudnya roots, roots, kita refer lah pada ni, roots directly, okay. The values of P and of Q, the equation of axis of symmetry of the curve, okay. Okay, so directly dia kata roots, tengok graph, 3 dan 7 lah, 3 and 7, x equals to 3 and 7. The equation is fx equal to negative 1 over 3, x plus P square plus Q, kita nak tengok value of P and Q. Okay, sebelum tu kita tengok dulu. Kita belah dulu sebab dia ada kaitan tu. Kita belah, kita nak cari koordinat kan? Koordinat of ni. Ni refer pada PQ ni. P adalah apa? P adalah X koordinat. Okay. X koordinat eh. And Q Y koordinat. Okay.
itu dan selalunya student lupa 4 ni ha. Y equals 4 itu adalah 4 di sini. Ha, 4 di situ. Saya tak nampak 4. So koordinat tu nampak koordinat dia apa? Ha. So B, P is negative 5. Ha, tengok. Equation of axis of symmetry is X equals to negative P. Kat sini kan? Daripada sini. X equals to negative P. So kita compare negative P equals to 5. So P equals to negative 5. Kita compare dengan ni. Line itu adalah X equals to 5. Okay, Q equals to 4 directly lah. Q adalah merujuk pada Y coordinate. Okay, so axis of symmetry directly X equals to 5. Ini satu markah je ni. Okay. So simple jawapannya. Okay, apply semua ilmu-ilmu yang ada. Terusnya. Okay. Contoh SPM lagi. Okay, diagram 1 shows the graph of a quadratic function fx equals to p over x power n plus qx plus r such that pqrn pqrn and u are constants. Okay. State the value of n, fx equals to 0. The product of root is r. State the value of p, q, p. Okay. Tengok graph. Tengok apa yang diminta. Okay. Graph. Graph given macam ni. Roots dia ialah negatif u dengan u. Okey, itu tak apalah. Untuk A ni dia tak ada kaitan lagi. Kita tengok dulu N. Given is fx equal to P over x power N plus qx plus R. So kita tahu this is quadratic kan? Quadratic mesti power dia. Highest power is 2. X tu mesti power 2. Okey, so kita naikkanlah. Kita naikkan dan kita bubuh 2 siap-siap. Sebab kita tahu dah this is quadratic mesti 2 punya. Mana boleh kalau power 1 linear, power 3 cubic. Ha, dia mesti power 2 punya. So kita letak. Memang kita tak tahu lagi kan tapi kita nak bandingkan dia. So kita compare dia. So negative n is 2. So n is negative 2. Ha. Okay. Okay, untuk B, okay, untuk B, okay, when fx is 0, dia kata the product of root is R. Dia suruh cari nilai PQ. Kat situ barulah kita tengok, roots ni. Ada kaitan dengan roots. Okay, bila kita dapat equation ni, samakan dengan kosong. Ni equation ni, samakan dengan kosong. Lepas tu, kita bahagi semua dengan P. Okay, sebab kita nak tengok sum of root tadi. Ilmu sum of root, product of root tadi. Nak kaitkan dengan U ni. U, negatif U ni. Okay, so dapatlah dalam bentuk X square plus Q over PX plus R over P equal to 0. Okay. Sorry, terlambat animation dia. Okay. So, bila tu sum of root, apa dia? Kita compare lah. Sum of root is negative Q over P. Negative Q over P. So, tadi root dia, sum of root hasil tambah punca kan? Sum of root, kita tambahkan lah. Negative U plus U. Zero. Kan? Tak pula memang dapat zero pun. Tak salah zero. Kesian kat zero. Selalulah. Dapat zero je rasa macam dunia dah terbalik kan? Okay. Negatif U plus U. Hutang. U ringgit tak bayar U ringgit. So, langsailah hutang. Okay. U. So, bila sini zero. So, kita dapatlah Q is zero. Okay. Product of root. Product of root is R over P daripada sini ni. Product of root kan? Is R over P. Ha. So kita compare. Dia kata the product of root is R. Dia bagi ni. Ha. Yang saya highlightkan tu. So kita samakan lah product given tu. Ha. So dapatlah P sama dengan R over R. So P sama dengan 1. P equal to 1. So tadi Q dapat 0, 1 markah. P dapat 1, 1 markah. Okay. 1 markah, 1 markah. Ini banyak kena fikirlah sebab kena mantaplah ilmunya.
Okey, tadi N dapat negatif 2, P dapat 1, Q dapat 0. Okey. Okay, ini soalan ni dalam bentuk vertex form juga. Okay. The diagram 4 shows a graph of a quadratic function fx equals to x minus p square plus q where p and q are constants. A straight line y equal to 8. Ha, ini lebih kurang macam soalan tadi itu sebelum ni. Okay. Is a tangent. Ha, tengok bila dia kata tangent, ingat tadi ada perkataan tangent sebelum ni. Tangent menyentuh satu titik pada curve itu. Okay. Straight line menyentuh satu titik pada curve. Okay, a straight line y equals to 8 is a tangent to the curve y equals to fx. Fx dibagi dalam sebutan PQ itulah. Okay, kita tengok pada graf. Maklumat pada graf tu penting. Sebab pada kenyataan dia hanya sebut, okay, PQ tu umum, fx tu umum. Okay, tak ada lagi nilai yang kita perlu cari nilainya. State the value of P, state the value of Q, state the equation of axis of symmetry. Tiga markah. Tiga markah maksudnya satu-satu markah tau ni. Okay, so kita kaji dulu graf itu. Apa yang dia bagi koordinat? Okay, kat situ koordinat minimum point dia PQ lah. Okay, daripada sini. Kalau ni negatif, dia akan jadi positif. Ha, ingat terbalik tu. PQ. Q tak ada masalah. Okay. So, koordinat 4, 2 dia bagi. Okay, koordinat 4, 2 dia bagi. So, apa koordinat 4, 2 tu? Ha, di situlah 4. Kadang baca koordinat pun masalah juga. Bila di situ 4, kita belahlah 2. 4 bahagi 2 dapatlah 2. Okay. So, ha, macam tu eh. Dia nak letak garis tu lebih pun tak apa. Tak ada masalah. Maksudnya, ha, inilah. Okay. And then, y equal to 8 tu pun kadang student terlampak. Y equal to 8 tu maksudnya kat situlah 8 tu. Okey. So kita nak cari nilai P. P. Apa kaitan P? Okay, daripada situ kita boleh dah nampak koordinat ni boleh diisi ni. Koordinat kat sini ni dah boleh diisi dah ni. Ha. P itu adalah directly 2. Q adalah directly 8. Ha. Nampak koordinat kat sini dah ada dah. Boleh baca langsung. Okey. Axis of symmetry tengok line tu warna purple tu membelah 2. X equal to 2. Okey, soalan last saya rasa ni. Ha, ni last terakhir. Okey. Example 21. Okey. Soalan ini agak mencabar sikitlah, banyak yang kena fikir ni. The graph of the quadratic function fx equals to x square minus 3x minus m intersect at x axis. Ah, ni perkataan intersect ni penting ni. Ha, bila intersect tu maksudnya fx itu sama dengan kosong. Ha, dia jadi quadratic equation lah. Jadi bila quadratic equation dia intersect the x axis at 2h and 2k. While the quadratic equation ada dua ni. Ada dua nak kena timbangkan. Mx square plus nx minus 1 equal to 0 has roots h and k. Where m and n are constants and m greater than 0. A. Find the value of m and of n. Okay, 3 marks eh. B. Hence, B1. Hence, by using the method of completing the square. Ha, dia suruh completing the square. So, boleh tak guna kaedah vertex form? Ha, tu kalau dia dah kata macam ni, patuhilah. Find the minimum value of fx. Catch the graph. Okay, soalan ini merangkumi semualah. Daripada, daripada ni lah, sorpor. Type of fruit ni. Type of fruit ni, ni ada kaitan dengan type of fruit. Ni ada kaitan dengan type of fruit. Lepas tu, completing the square nak kena guna. Lepas tu, kena sketch graph. Okay. Untuk A. Untuk A, kita tengok eh. Equation given, okay. Dia bagi function is fx equals to x square minus 3x minus m. So, kita jadikan quadratic equation lah. Sebab nak kaitkan dengan intersect at x axis tu pada 2h and 2k. Okay, so kita ada kaitan dengan sum of root, okay, and product of root. Kita timbangkan dulu equation yang pertama, x square minus 3x minus m equal to 0. Okay, sum of root dia tadi dia bagi root dia ialah 2h. Ini maksud dia root lah,
2H and 2K. 2H and 2K kita tambahkan dia. Kita samakan dengan 3. Ha, ini sama dengan 3 kat sini. Dapat daripada situ. Okay. So kita ringkaskan dulu. Okay, kita dapat equation dia. H plus K is 3 over 2. Sama juga sum of root untuk equation ini. Okay, sum of root untuk equation ini yang dia bagi itu mx square plus nx minus 1 equal to 0. Okay, so kita kena bahagi dulu. Syarat tadi sorpor kan, MAA itu mesti 1. So divide all by M. Dapat macam tu. So kita compare lah. The roots dia ialah HK. Ha, sebab tu dia letak hasil tambah H plus K is negative N over M. Ha, HK tu roots yang dia punya dah dia beri. Eh. So H plus K equal to negative N over M. Okay, kat situ ada kaitan ni. Nampak tak kaitan ni dah? Okay, ada sikit-sikit. Okay, so bila kita tengok sum of root, kita tengok product of root. Untuk equation yang pertama ni. Okay. Kita darabkan. Dia kata 2H and 2K. So 2H multiplied by 2K equal to negative M. Negative M ni darab di sini, dapat di sini. Okay. So dapat 4HK is negative M. Okay, biarlah kita tak dapat apa yang membantu. Okay, kita kemudian kita tengok equation yang ni pula. Equation yang ni, tengok apa product of root dia. Okay, ringkaslah. Okay, apa product of root dia? Okay, HK is negative 1 over M. HK maksudnya H darab K ni lah. Ni agak sini ni. H darab K is equal to negative 1 over M. Itu. So, ada tak mana-mana yang boleh kita kaitkan? Ha, ini dah ada dah. Dalam sebutan M, HK dalam sebutan M. Ha, kan? Boleh ganti kat sini lah. HK dalam sebutan M. Ha, so, bolehlah gantikan kat situ. Negative M over 4 is equal to negative 1 over M. So, M square. Ha, ni darab silang lah. Sini. Kat sini. Ha, darab silang. Super sangat. Ha. M square equal to 4. So, M equal to 2. Oh, negative 2. Dia bagi syarat M greater than 0. Sebab dia bagi syarat M greater than 0. So, M equal to 2. Okay. Untuk yang kedua, dia dah bagi syarat ni. H plus K is 3 over 2 kat sini dah ada dah. So, sebab tadi kita ada, kalau kita ganti tadi terus, kita dapatlah. Sebab kita tak tahu lagi salah satu nilai N or M ni kat sini ni. Okay, bila kita dah tahu, kita ganti 3 over 2 is equal to negative N over M. M tu ialah 2. So, dapatlah N. Okay. Ada, okay, markah tu dapat macam ni lah. Bila mencari mana-mana sorpor tu, pasangan-pasangan sorpor tu, boleh dapatlah satu markah. Kemudian menyelesaikan tu, okay, mesti dalam satu sebutan menyelesaikan linear equation. So, jawapan mesti dua-dua betul sebab dia kata tiga markah ni. Okay, yang rumitnya sebab hurufnya lebih kurang sama. So, key dia daripada function tadi jadikan equation. Equation quadratic function tadi kita jadikan quadratic equation sebab nak samakan dengan yang bawah. Ha, yang ni, okay, sebab lebih kepada banyak comparing. Okay, kita tengok B pula. B1 and B2. Sebab kata using completing the square ni. Kita nak tengok. Kita tadi dah dapat M tadi 2. Kita ganti M2. Okay, so function dia fx equals to x square minus 3x minus 2. Guna completing the square. Okay, kaedah completing the square, ingat key dia apa? Menambahkan B over 2 square. B dia negative 3. So, B negative 3. So, nampak kat sini, B negative 3. Tambah, tolak. Yang belakang ni kekal sama. Itulah, yang lain kira lah. Bahagi 2 ni. Maksud saya, bahagi 2 bahagian kat sini. Okay, ini adalah kita buat factorization. Okay, buat factorization. So, dapat x minus 3 over 2 square minus 9 over 4 minus 2. Dia nak tadi apa? Minimum value. So, minimum value kita refer pada yang hujung tu lah. Yang sebelah kanan sekali di sini. Kat sini. So, okay, kat situ. So, kita kira dapat negative 17 over 4.
So minimum value is 17 over negative 17 over 4. Lepas tu dia suruh sketch the graph. Sketch the graph. Okay, macam mana tahu X tu kena? Boleh directly gunakan calculator sebab dia tak suruh minta, dia suruh sketch the graph. So lebih baik gunakan calculator untuk cari punca dia lah. Okay. Okay, y-intercept perlu ada dan minimum value. Minimum point. So kat situ markahnya di mana? Okay, guna completing the square. Kemudian dapat minimum value. Okay, graph kita mula-mula shape senyum masam. Senyum tengoklah ni, A dia kan, A kat sini. A dia positif kan? A positif, senyumlah. Cip satu markah. Okay. And then, mana-mana titik ni? Yang ke kanan, ke kiri. So, pentinglah. Titik-titik ni pentinglah. Yang tanda ni. Dan koordinat mesti dalam bentuk kurungan macam tu. Okay. Mesti ada kurungan. So, 4 markah. So habis dah apa yang kita pelajari tadi. Okey. Okey, kita belajar tadi quadratic equation, factorization, graphical method kan. Completing the square, formula itu solving. Kemudian kita form quadratic equation guna alpha beta tu kan. Okey, forming quadratic equation and then type of the roots, b square minus 4ac, greater than 0, equal to 0 and so on, less than 0. Quadratic inequalities kita boleh solve by using graph sketching, number line, table and then masuk dalam quadratic function kita ada general form, kita ada vertex form, dah dapat vertex form tu guna CTS, completing the square, intercept form and then kita nak lukis pula kita kena tahu, effect dia bila A greater than 0, A less than 0, B greater than 0, B less than 0, okay. B greater than 0, shift to the left. B less than 0, shift to the right. Okay. And so on. Okay, untuk. Okay, habis dah kita. So, boleh QR code di sini semua nota. Nota penuh boleh dapat. Okay, dan ada disertakan pada ruang chat dan telegram. Okey dan ini jadual sepanjang webinar ini. Okey, ini giliran saya yang kedua, so seterusnya 31 hari bulan. Okey. System of equation. So itu sahaja daripada saya. Apa sahaja yang buruk, segala kelemahan saya mohon maaf. Okey, kalau tersasul, ada typing error, saya mohon maaf. Okey. Apa sahaja kesilapan saya datangnya dari saya. Okey, yang baik itu semuanya datang dari Allah. Semoga kita dapat berjumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.